Subhanallah. Sebenarnya bergaduh tu anak-anak. Ni Ustazah nak cakap ni. Bergaduh mak ayah tu bondo biasa. Bukan mak ayah kamu je gaduh. Ustazah pun gaduh dengan lelaki eh. Ni anak-anak tafiz ke? Anak-anak madrasah. Madrasah kat Kuala Pilah. Ada ustaz eh? Mana ustaz? Ada dekat luar. Memang diorang memang banyak nak mesyuarat ke luar tu Hal ehwal negara dan dunia Umat Islam keseluruhannya Lepas tu diorang memang macam tu Kalau datang kuliah Diorang ada banyak benda nak meeting Diorang kena jaga juga lalat-lalat Daripada ringgat makanan ha, Okey Ni yang muda-muda ni anak Tafiz ni Faham tak apa Ustazah cakap Baik rumah tangga Faham kan? Kamu ada tengok tak mak ayah kamu bergaduh ke rumah? Tak pernah tengok Oi, oh, kalau tak bergaduh tu Namu eh, bukan mak ayah Takut malaikat tu Saya tanya yang nikah dah lebih 40 tahun Bergaduh lagi tak sampai sekarang? Kau dah tak bergaduh dah sebab dah lama kahwin? Gaduh Subhanallah Sebenarnya bergaduh tu anak-anak Ni Ustazah nak cakap ni Bergaduh mak ayah tu bondo biasa. Bukan mak ayah kamu je gaduh. Ustazah pun gaduh dengan lelaki ya. Sebab gaduh tu bahasa cinta dalam rumah tangga. Kalau tak bergaduh tu yang risau. Kalau tak bergaduh, tak bercakap, itu lagi bimbang. Daripada dia dengar mak ayah bercakap Walaupun dalam bentuk yang kita dengar macam bertumbuk tak adalah bertumbuk Tetapi menjawab Masa bergaduh mak ayah tu Kita bergaduh tu Masa tu kita meluah betul tak? Dia tak pendam Yang tak boleh Adalah Sebagai konflik tu biasa Jangan sampai Apa dah tu? Konflik tu biasa Jangan sampai Saya perkataan Krisis Konflik rumah tangga Bergaduh Ada benda masa muka Ada tinggi suara itu biasa. Dalam rumah tangga Nabi pun... ...ada isteri yang tinggi suara pada Nabi. Ada isteri yang merajuk dengan Nabi... ...sampai satu hari, satu malam dia merajuk. Palingkan wajah daripada Nabi. Berlaku. Jadi itu normal. Yang tak normal adalah... ...bila sampai krisis. Konflik biasa. Krisis tak boleh. Krisis adalah... ...apabila tak bercakap... ...berminggu-minggu, berhari-hari... ...makan dah asing tidur dah asing. Ini masalah. Tapi lepas bergaduh-gaduh, tidur sebilik. Okeylah. Lepas gaduh-gaduh, elok pula keluar pergi makan, minum kopi. Okeylah. Bergaduh-gaduh, elok pula pergi pasar malam. Okeylah. Jadi jangan pula rasa kita ni setiap minggu bergaduh. Kita ni tak bahagia sebenarnya. Jangan menilai rumah tangga kita tak bahagia sebab kerap bergaduh. Tidak. Normal bergaduh. Saya tanya kamu kan anak-anak ni. Kamu bergaduh tak dengan adik beradik? Lepas tu rapat tak dengan adik beradik? Rapat. Cantulah. Sebab masa bergaduh lah keluar kan apa tak puas hati, apa yang goram keluar. Lepas tu tak perlu nak minta maaf beria formal saya minta maaf. Okey saya maafkan awak. Saya pun tak perlu. Lepas tu elok balik semula betul kan? Cantulah lebih kuat. Subhanallah dan kamu gaduh tu sembunyi kau kanan depan-depannya. Cover-cover juga kan Jangan mak ayah tahu Macam itulah mak ayah kamu cover-cover Sebenarnya kamu tak tahu dia orang bergaduh Tapi kamu boleh perasan mata mak merah Macam tak ceria mak Haa bergaduh lah tu <laughs> Ini bukan hasut Cuma nak cakap Jangan kamu rasa bimbang sangat Kalau nampak mak ayah bergaduh Lepas tu elok pula macam pengantin baru Lepas bergaduh betul tak Dah gaduh-gaduh lepas tu elok pegang tangan Sebab lepas bergaduh Dia ada fasa hormon hormon rindu hormon cinta dia dirembeskan depan gaduh tu ha, dia jadi gapat dia jadi mesra lepas tu gaduh balik gapat balik cantulah sampailah sampai mati ha, bukan sampai abang jamil ya okey silakan yang tak dok laki aduh sodehlah pula kan ceramah hari ni pasal laki eh tak ada dah laki eh tak ada orang nak pun Tak ada mana lah. Tak, tak bergaduh Tak ada lelaki jadi tak bergaduh Jadi rindu juga nak bergaduh Macam-macam kena minum air dah jawab soalan ni Terima kasih lah mewakili wanita yang tak ada lelaki ni kan Saza kita pasal laki bini laki bini kita ni tak ada laki dah ni Saza. Jadi rasa tak ada kaitan ceramah ni. Eh apa ni Sodih lah pula tak ada lelaki kan Kalau tengok lelaki orang lain kan Bini dia marah kan Gaduh dengan kucing kan ha -ha. Kucing pun cantulah muka sama Bagi makanan pun tak senyum kan ha, Muka tak ada perasaan Kucing kucing dengan lelaki eh, lebih kurang lah oh, Masya Allah Saya ke rumah pun banyak kucing tu Abang sekalian Kucing tu pernah sampai dekat 30 ekor Lero kat rumah tu Tapi dalam sangka lah Buat sangka besar-besar Kucing kutip-kutip juga kesian kan Anak tu suka lah kesian kat kucing Kita pun kesian juga Bawa balik dah sampai 30 ekor Beranak-beranak subuh lah pula kucing tu Dia pun gatal sangat kucing ni kan tu semua dia Lepas tu dah tinggal bagi situ bagi sini Sekarang ada lah dah 8, 8 ekor macam tu Tapi muka kucing ni kita bagi makan sodak macam mana Macam tu muka dia Kadang saya bercakap kucing sama dengan laki dan ah, ha Kecuali kalau kita minta, bang, sedap tak? Oh, sedap. Dah senyumlah sikit sedap. Dia pun oh sorry sorry lupa. Dia pun oh sedap sedap sedap. Dia sebenarnya bukannya tak nak puji, dia menghayati makanan sedap tu sampai lupa nak puji. Dia cantuhan cantuhan. Ha ah, subhanallah. Dia bukan tak nak puji rumah kemas, dia terpana terkejut sampai lupa ha, nak puji ha, tu, tu. Masya Allah, Alhamdulillah tuan-puan dimati Allah sekalian bagi orang perempuan yang dengar ceramah bila saya cerita pasal suami isteri tapi tak ada pasangan macam mana no, tu kan jadi carilah pasangannya <laughs> sudah adalah cadangan pertama sudah adalah sabar oh, okey. buat bertenang dah risau dah nak berkawan perempuan dengan dia ni Haa Okey kan dia ambil pula laki kita Ni Zaza suruh cari pasangan <laughs> Mulalah hantar whatsapp Sakit ni dah lah kita berkawan Risau Okey macam ni Pasangan ni tak semestinya suami atau isteri Ada yang dah sampai masa Dia tak nak dah berlaki Tak nak tak nak dah berbini Walaupun dia masih sihat Dia cakap cukuplah yang dulu Tunggu kat syurga lah pula Kalau nak ada laki eh Ha macam tu kan. Jadi nak rasa dah seronok dah hidup bujang sekarang ni, kan? Fikir diri sendiri je. Walaupun masih cun melecun macam akak kita ni ha. Ha gitu. Pasangannya mungkin boleh jadi kawan baik. Betul kan? Pasangannya boleh jadi adik beradik. Pasangannya mungkin boleh jadi jiran-jiran yang terdekat dan dia jadikan itu pasangannya mungkin sekarang saya usaha sekarang pasangan saya adalah Al-Quran Wow. Dia punya teman baik dia Al-Quran dah sekarang. Saya punya teman baik sekarang adalah majlis-majlis ilmu Ustazah. Setiap hari saya mesti penuh jadual sebulan itu. Sini hari ni, kek sini hari ni, kek sini. Itulah pasangan hidup saya. Itulah jawapan yang saya boleh buat. Kalau rasa macam tak boleh relate. Sebab dengan kawan baik, dengan adik-beradik, dengan jiran yang baik. Semua tu pun kena sabar betul kan? Ada hari kita beri kuih Dah tiga kali piring tak balik-balik juga Kita nak beri lagi tak? Tiga kali dah pinggan den ni Tak balik-balik ni Bila dia nak balas ni Kuih talam dah beri Kuih koci dah beri Kuih ni dah beri Satu pinggan pun tak balik ni Nak beri lagi kau tak beri? Ya kau beri Tak payahlah beri Tak tak menghargai Bayangkan dalam rumah tangga ya kita diuji beri-beri-beri Dan kita rasa suami tak menghargai Betul tak? Asyik kita belai dia Bila dia nak belai kita? Asyik kita cakap I love you Dia tak pernah cakap dia cuma tu-tu ya. Maksudnya I love you, I love you too Bang bila awak nak mula dulu cakap I love you kek saya? Saya nak juga awak yang mula dulu Boleh tak? Esok awak yang cakap dulu sebelum saya Tak jadi awak tunggu sampai malam dia tak cakap Maksudnya Kadang-kadang kita letih memberi dan rasa tidak dihargai. Tetapi kita yang faham, yang paling menghargai apa yang kita buat bukan suami. Bukan anak. -anak. Siapa? Allah yang syukur. Allah yang maha bersyukur. Allah yang maha menghargai dan maha membalas apa yang kita buat. Jadi kita pun terujulah beli kasih sayang biarlah suami susah nak tunjuk kasih sayang. Biarlah kita beri perhatian Time kita sakit Dia tunggu dalam kereta ha, Saya tunggu Oh ilah Kita time dia sakit Kita bawa pimpin dia sampai depan doktor Lepas tu bila makan ubat Bawa sampai kat katil Bawa air Siap suruh ngangor Ngangor bang ini Ini ni uh, Makan cikit ni roti Doktor kata kena habiskan dia lah Tak ha, suruh <laughs> Makan tapi kadang bila isteri sakit Isi kata bang saya tak larat ni bang Dah tadi kan pergi klinik dah Kan dah ambil ubat So sedihnya Tu yang rasa nak mengukir bang Kalau awak dong mam saya bawa ubat tu sampai ke mulut awak tahu tak Tak boleh ke awak tolong lagi sakit Tambah sakit bila suami jawab macam tu Allahuakbar Bukan isteri tu tak boleh pun ambil sendiri betul tak Tapi dia nak rasa suami tu balas balik cara dia layan Suami layan macam tu tapi bukan semua suami faham Kecuali kau nak cakap Bang boleh tak Tolong ambil roti Buat air coklat tu ha panas panah Lepas tu datanglah dokek dengan saya Dan suapkan ke mulut saya Kemudian Awak ambillah ubat yang pertama <laughs> Awak tolong buka Dan awak cakaplah macam saya pernah cakap Buka mulut tu sayang ah, insya-Allah setengah hari yo ya saya akan baik dah demam. Ha, ha macam tu. Nah sebutnya cara romantik suami dan romantik isteri berbeza. Betul kan? Tapi kalau suami tak boleh buat macam tu nak buat apa walaupun dah dicakap kita pun terus buat. Terus je buat. Kalau tak dia sakit kita layan sama. Kita sebut dalam hati Allah yang maha membalas Aku buat kerana mengharap redamu ya Allah Mengharap engkau pasti akan balas kebaikan layananku kepada suami Dengan berganda-ganda di syurga nanti Subhanallah amin <tong> Kalau kita tengok kisah Sayyidatina Asiya Sayyidatina Asiya binti Muzahim Isteri Fir'aun Siapa kat sini suami dia macam Fir'aun? <tong> Aduh dahsyat macam Fir'aun Fir'aun ni zalim Dia sebat isteri Dia pukul isteri sampai mati Dia jemur isteri Bawah panas terik matahari Dia ni pula dengan batu bosak Sampai terkopek-kopek ni Menggelupas kulit ni Dilibas-libas Saya telah Asia itu Kawin paksa Ditangkap mak ayah eh Duduk dalam penjara diberi pilihan Nak kahwin dengan dia Ataupun nak biar mak ayah terseksa dalam penjara Daripada awak kahwin lagi dah dipaksa Hidupnya pun menderita Sebab itu Adil Wiyak katakan Setiap kali Fir'aun um mendatangi Asia Allah gantikan dengan jin Bukan Asia yang sebenar Sebab saya tidak Asia yang ini ahli kitab Hanya menyembah Tuhan sekalian alam Selepas Nabi Musa anak dia yang dibesarkan itu Barulah Sida Asia tahu bagaimana nak beriman dengan cara yang cara yang sesuai dengan nabi yang baru diutuskan ni. Okey, pendek cerita Sida Asia memang menderita. Dengan Firaun yang sangat zalim dengan rakyat, dengan masyarakat sampai rakyat tu dibunuh macam tu je, tak diberi makan minum, dipaksa bina bangunan yang canggih. Sampai hari ni Piramid tu tak ada saintis Maju macam mana tak tahu macam mana piramid tu dibina Sampai hari ni tak terjawab Tak tahu teknologi zaman tu macam mana Dan bila sampai saat hujung usia Hujung hayat Sayyidatina Asia Sayyidatina Asia baca apa? Dan masa itulah Fir'aun lagi tercabar Sebab lagi dipukul Sampai menggelupas sampai nampak tulang sampai tercabut isi, Sedar Asia boleh senyum. Senyum. Dia lagi geram, rasa dipeli, rasa dicabar. Disakiti lagi, ditambah lagi uh, penyesaan, boleh setiap Asia senyum. Dan ketika itulah Sayyidina Asiyah berdoa yang dirakam di dalam Al-Quran Boleh ikut saya Bismillahirrahmanirrahim Rabbi benili Aindaka Baitan Fil jannah Okay, saya harap semua ikut Tak kira suami ke, isteri ke Semua dalam ni, ini adalah doa Ibunda Sayyidatina Asia Yang dirakam di dalam Al-Quranul Al Karim Yang mana ia dibaca oleh Sayyidatina Asia Saat diuji dalam rumah tangga Okey, kita ulang lagi sekali ni. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Rabbi beni li, ain dat, baitan, baitan fil, jannah. fil jannah, wahai Tuhanku, Baibanku, binakanlah untukku di, di sisiMu, rumah, rumah istana, istana di, syurga. di syurga. Amin ya Rabbal alamin, subhanallah. Jadi daripada bacaan ini kalaulah saat kita rasa kecewa dengan suami, suami kecewa dengan isteri, rasa ada goram dengan perangai ni, pasangan ni, ulang Tuhanku, binakan untukku. Aindaka di sisimu, baican rumah fil jannah. Di Jadi kita nak sebenarnya doa yang terus akan beri kita kekuatan dan terus buat baik. Sepanjang pernikahan dalam rumah tangga Sayyidatina Asiya dengan Firaun, beliau tetap menjadi isteri yang baik. Tetap hormat Firaun. Tetap buat baik sehingga kekejaman Firaun sangat berkurang daripada sebelum. Kalau sebelum itu Fir'aun sangat kejam dengan rakyat Tetapi Fir'aun pun boleh tunduk Dikatakan kekejaman Fir'aun menurun berganda-ganda Sejak Sayyidatina Asiyah jadi isteri dia Isteri Fir'aun ramai Tetapi satu-satunya isteri yang Fir'aun buat istana khas adalah Asiyah Isteri lain berkongsi istana cuma bilik je asing Tapi Sayyidatina Asiyah sampai ada istana khas Kerana Asiyah isteri yang pandai mengambil hati suami Sangat lemah lembut taat pada suami buat apa yang suami suruh selagi tidak bercanggah dengan syariat dan akhirnya dengan sifat yang baik pada Asiah ini dia boleh menundukkan Firaun dia boleh beri nasihat pada Firaun sehingga kurangnya kekejaman Firaun ketika sepanjang Asiah menjadi isteri Firaun subhanallahu